Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Fatimatul Alia binti Zamri dari kelas 2 Ibnu Batutah Hari ini saya akan membentangkan tentang kajian kisjarah yang bertajuk Parameswara bab 5 Penyataan Masalah Parameswara merupakan seorang pemerintah kerajaan Melayu yang bijaksana Bincangkan Objektif kajian: menjelaskan asal usul Parameswara, membuktikan Parameswara merupakan seorang pemimpin yang bijaksana, menerangkan faktor pelantikan pemimpin yang berwibawa penting bagi sesebuah kerajaan. Kaedah kajian saya menggunakan analisis dokumen, melayari internet dan temu bual orang sumber. Persoalan 1. Jelaskan asal-usul Parameswara. Parameswara adalah seorang putera raja dari Palembang. Nama Parameswara berasal dari bahasa Sanskrit di mana Parama bermaksud paling berkuasa dan Iswara bermaksud raja. Parameswara juga merupakan nama lain untuk Siwa, salah satu dewa utama dalam agama Hindu. Menurut sejarah Melayu, Parameswara adalah keturunan Raja-Raja Sriwijaya. Beliau merupakan putera kepada Sri Ranawira Kerma dan cucu kepada Sri Pakerma Wiraridirajah. Pada tahun 1025, kerajaan Sriwijaya di Palembang musnah akibat serangan daripada Raja Cola, seorang raja Tamil Dravida. Serangan ini menyebabkan keluarga kerajaan Sriwijaya berpindah dan akhirnya menjadi masyarakat Melayu Tua yang terletak di provinsi Jambi sekarang. Persoalan 2. Buktikan Parameswara merupakan seorang pemimpin yang bijaksana. Kebijaksanaan Parameswara sebagai seorang pemimpin dapat dibuktikan melalui tiga aspek utama antaranya ialah beliau menunjukkan kebijaksanaan politik dengan menjalin hubungan diplomatik bersama China untuk mendapatkan perlindungan daripada ancaman Siam Tindakan ini membolehkan Melaka menolak membayar ufti kepada Siam kerana yakin dengan sokongan China Selain itu beliau bijak memilih lokasi Melaka yang strategik terlindung daripada monsun dan sesuai dijadikan pelabuhan sehingga menjadikannya pusat perdagangan yang maju. Seterusnya, dalam aspek ekonomi dan sosial, Parameswara menjadikan Melaka sebagai entry point antarabangsa yang menarik ramai pedagang Akhir sekali, dari segi kepimpinan, Parameswara merancang strategi pertahanan yang bijak untuk melindungi kerajaannya Termasuk bergantung pada diplomasi dengan China Hal ini membuktikan beliau seorang pemimpin berwawasan yang mampu menjaga keselamatan dan kelangsungan Melaka Persoalan 3, mengapakah pelantikan pemimpin yang berwawasan? Berwibawa penting bagi sesebuah kerajaan. Pelantikan pemimpin yang berwibawa penting bagi sesebuah kerajaan kerana mereka dapat membuat keputusan yang tepat dan bijaksana demi kepentingan rakyat. Hal ini memastikan setiap dasar atau polisi yang digubal dapat memberi manfaat kepada semua lapisan masyarakat tanpa mengira latar belakang. Selain itu, pemimpin berwibawa mampu menguruskan sumber negara dengan cekap. Apabila sumber negara digunakan secara optimum, pembangunan dapat dijalankan secara menyeluruh dan masalah pembaziran dapat dielakkan. Seterusnya pemimpin yang berwibawa juga dapat menjadi teladan kepada rakyat dengan menunjukkan sifat jujur, amanah dan berintegriti. Keyakinan masyarakat terhadap kerajaan akan meningkat sekaligus melahirkan rakyat yang menghormati kepimpinan negara. Akhir sekali pelantikan pemimpin berwibawa penting untuk mengekalkan kestabilan politik dan keharmonian negara. Keadaan politik yang stabil akan menjamin kehidupan rakyat lebih aman, makmur dan sejahtera tanpa gangguan daripada konflik dalaman. Kesimpulan, dari segi pengetahuan, berdasarkan kajian sejarah yang dibuat, saya mengetahui tentang kebijaksanaan para sebagai seorang pemimpin kerana beliau bijak merancang strategi pertahanan untuk melindungi kerajaannya. Nilai murni, nilai murni yang saya perlahi daripada sejarah yang kaji ialah parameswara bersungguh-sungguh memastikan keselamatan dan keamanan Melaka. Saya itu, nilai patriotisme yang saya dapat ialah parameswara setia kepada tanah airnya walaupun menghadapi ancaman Siam. Dan terakhir, harapan saya agar negara kita terus dihormati dan berwibawa seperti Melaka yang pernah gemilang di bawah pemerintahan parameswara. Cadangan saya Berdasarkan kajian ini saya mencadangkan kerajaan Malaysia menjalin hubungan diplomatik yang lebih kukuh dengan negara-negara kuasa besar agar kedudukan negara lebih dihormati serta dapat mengelakkan ancaman dari pihak luar. Selain itu, saya juga mencadangkan agar kerajaan Malaysia memperkukuh sektor ekonomi dengan menjadikan negara sebagai pusat perdagangan serantau, sekaligus menarik pelabur asing untuk meningkatkan ekonomi negara. Akhir sekali, saya mencadangkan kerajaan Malaysia untuk mengekalkan perpaduan rakyat melalui dasar-dasar toleransi dan keharmonian kaum supaya kestabilan sosial negara dapat dipertahankan untuk jangka masa panjang lampiran. Ini semua sumber, sumber rujukan yang saya gunakan melalui internet, e-journal dan orang sumber. Orang orang sumber saya ialah ibu saya sendiri iaitu puan Norazizah binti Omar. Ini sumber dari internet dan ini sumber-sumber dari e-journal. Ini pula jadual kerja saya. Saya mula membuat kajian kes pada 8 hari bulan 9, 2025 dan menghantar laporan kajian kes pada tarikh 30 hari bulan 9, 2025. Ini dialog saya bersama orang sumber. Ini pula gambar saya bersama orang sumber. Sekian, terima kasih.